Tengah mayan jemaah, tiba-tiba jemaah solat, kita depan kita terbuka arak. Nampak macam kaki gitu. Kita nak buat ke mana? Kita tutup tak? Tutup lah. Dia repuang, dia terselok tumit dia, kita belakang, kita pegang, tutup. Itu cara dia. Faham? Kita tolong, tutup. Tapi kalau baru terbuka, kalau koyok pada awal, tak payah tutup dah, tak usah dah. Faham tak pergi? Kalau koyok daripada awal atau pecah daripada awal kain. Macam semayang masih dimasuk, semayang isa tu, lapu padang masjid. Gelak gugup lah. Dengar orang kamak masuk belakang, dah lapu padang. Ribut bahang di pecawang. Jadi gelak gugup mayang. Rokaat kepak dah sujud, baru nyala. Nyala, baru cerah. Rupanya Tok Imam ni jubah ni cari punggung. Lalu lalang tak akal. Tak usah mana dia usah piring lubang. Jadi hak tu tak ada apa-apa dah hak tu. Tak payah kata subhanallah lah. Pakar tak pakar pada awal dah. Tapi kalau baru selok, kita boleh betul lagi orang yang duduk sebelah, depan ataupun belakang. Soalan seterusnya.